Oh, akhirnya hujung minggu. Bolehlah tidur. Belum hujung minggu lagi lah. Baru hari Khamis. Kenapa tak ada orang kejut saya? Saya terlajak tidur lah. Sekarang saya terjatuh katil pula. Bagus betul lah. Saya tak faham lah kenapa mama tak kejut saya pagi ni. Selalunya dia bising pagi-pagi. Tapi pagi ni pula tak. Dia kejut saya. Tapi saya tertidur balik. Cepatlah Emma. Buatlah ni. Ini cabaran lah. Awak kena buat. Seluruh sosis ni. Saya tak boleh nak buat lah. Awak pengecut lah. Yulan, boleh tak awak berhenti suruh adik awak buat macam tu? Kita nak sarapan lah. Baiklah Yulan, saya bukan pengecut lah. Saya tak takut. Saya akan makan satu sosis ni sekali macam ular. Selamat pagi semua. Kakak dah nak pergi ni. Mama, terima kasih sebab kejutkan saya. Hana, Mama dah kejut awak setengah jam lepas lah. Nyam, nyam, nyam. Tengoklah, Emma buat cabaran tu betul-betul lah. Dia makan seluruh sosis. Emma, boleh tak biarkan je? Gelilah. Hana, awak kena cepat lah. Nanti awak lambat pula. Yelah, saya nak pergi dah. Tapi saya teringin juga nak tengok cabaran tu. Emma. Semua orang dah duduk lah. Saya dah lambat 15 minit. Alamak, mesti kena marah lah. Selamat pagi, maafkan saya terlajak tidur lah. Apa dia? Hana Vogel terlajak tidur? Saya tak sangka lah. Betul ke ni? Hana, tu pun awak. Janganlah risau. Tak ada orang lagi. Baguslah. Puan Dijik tak datang lagi. Saya dah nasib baik. Saya ingat ke hari ni hari malang saya. Baguslah. Murid-murid, selamat pagi. Semua orang tolong duduk. Cikgu ada pengumuman. Hana, awak nak pergi mana ni? Kenapa awak pakai beg? Saya tak lambat lah. Saya tak pernah pergi mana-mana pun. Saya berdiri kat sini je. Saya nak pergi duduk lah ni. Okey murid-murid, korang kan ada Max dengan Puan Digit sekarang. Dia sakit gigi pagi ni. Sebab tu dia ada dekat doktor gigi. Maksudnya, kita orang ada kelas ganti dengan cikgu lah kan? Taklah, kita ada masa free. Betul tak Encik Syilik? Cakaplah, kita ada kelas free. Richie, biasalah awak tu. Takkanlah kita dapat masa free. Merepek lah. Hana, sorry. Tapi betul cakap Richie. Korang ada masa free. Tapi tolong duduk dalam kelas ya. Oh yes, baguslah Encik Syilik. Cikgu memang yang terbaik. Okey, kita dapat masa free. Apa kita nak buat? Cikgu tak ada ujian ke untuk kita orang? Hana, biar betul ni. Korang dapat masa free sebelum cuti sekolah ni. Awak nak ketahui ujian pula. Buat je lah apa korang nak. Baiklah, cool. Kita boleh main kat luar. Tapi kita kena duduk dalam kelas je lah. Saya ada idea lah. Emma dengan Yulian buat cabaran pagi tadi. Mungkin kita boleh buat juga. Cool, cabaran. Saya nak ikut sekali lah. Bagus, saya pun ikut sekali. Saya sukalah cabaran macam tu. Baguslah, idea tu memang bagus. Baiklah semua, kita boleh mula. Saya dengan Pia akan uruskan. Korang boleh tentukan siapa nak buat cabaran ni dulu. Saya rasa baik kita yang tentukan. Apa kata Dave? Awak yang pertama. Kenapa saya pula? Baiklah, apa cabaran tu? Senang je. Awak pergi kat Encik Syilik. Awak cakap awak suka dia. Haha. Lawak lah. Dave suka Encik Syilik lah. Pia, biar betul ni. Hana, cakaplah sesuatu. Teruk sangatlah tu. Dave, jomlah. Encik Syilik mesti rasa benda ni lawak. Buat je lah. Yelah. Saya buat sebab saya bukan pengecut. Saya harap Encik Syilik faham lawak. Korang, saya dah tukar fikiran lah. Saya tak nak pergi sana lah. Jomlah, Dave. Lawak lah. Dave dengan Encik Syilik mesti lawak lah nanti. Haha. Baiklah. Saya akan buat. Sebab kalau tak, Pia mesti cakap saya pengecut. Okeylah, saya masuk sekarang. Hai Dave, ada apa-apa ke ni? Cikgu ada banyak kerja ni. Alamak, saya kena buat betul-betul ni. Tapi ni kan cabaran. Encik Syilik, saya ada satu benda je nak cakap. Wakil kelas saya, cikgu memang cikgu yang terbaik. Saya suka cikgu. Sekarang saya nak pergi dah. Oh, terima kasih Dave. Cikgu pun suka awak. Awak memang murid yang baik. Okey. Alamak, memang malukan lah. Pia akan kena balik nanti. Saya rasa untuk pagi yang stres ni memang elok lah. Terima kasih Dave. Cikgu rasa lega lah. Alamak, Dave memang suka Encik Syilik lah. Lawak betul. Biar betul ni. Alah Pia, cikgu tahulah apa maksud dia. Awak kena balik nanti. Tunggulah. Mari semua, kita masuk kelas balik. Dave dah berjaya dengan cabaran tu. Bagus. Sekarang kita sambung. Okey, Dave dah berjaya. Awak bolehlah tentukan siapa buat cabaran seterusnya. Alamak, saya dah boleh agak lah. Betul tu Pia, sekarang giliran awak. Saya dah fikirkan benda yang cool sangat. Dave, awak takkan balas kat saya kan? Apa awak nak buat?
Pia, awak tahu kan, Dave boleh pilih apa yang dia nak. Alah, Hana, janganlah macam tu. Awak kan kawan baik saya. Awak tak boleh cakap apa-apa ke kat dia? Pia, sorry, tapi dia cabaran lah. Saya tak boleh nak cakap apa-apa. Samalah dengan orang lain. Dave, saya tahu mungkin dia boleh minum air daripada sinki. Tak naklah Richie, gelilah. Taklah Richie, saya ada idea yang lagi bagus. Saya tahu apa yang Pia tak suka. Apa kata awak peluk John? Apa dia? Saya jadi cabaran dia? Saya ni teruk sangat ke? Kalau saya boleh pilih, saya rela minum air daripada sinki. Tolonglah jangan libatkan John. Dave, saya tak tahulah. Sakit hati juga buat saya ni jadi cabaran. John, awak nak Pia peluk awak ke tak? Yelah, saya ikut sekali. Sorry, saya tak kisahlah jadi cabaran. Baiklah, dah ditentukan. Pia kena peluk John. Alamak, saya harap John tak makan benda-benda pelik yang ada bau kuat ataupun dia ada bau badan. Saya rasa dia makanlah semua benda pelik. Have fun, Pia. Macam mana ni? Awak nak terus saya peluk ke? John, saya tahu awak suka tapi baik awak jangan nikmati sangatlah. Hak. Dah, pergi daripada saya. Okey, John, dah lah tu. Pia dah berjaya lah. Wah, memang gelilah. Saya kena rehat kejap. Dave, saya ada benda nak bincang awak nanti. Teruk sangat ke dapat peluk saya? Saya memang ada bau ke? Mungkin saya memang tak patut makan sarapan. Baiklah, Pia dah berjaya. Siapa seterusnya pula? Pia, boleh saya pilihkan? Emily, pilihlah. Saya tak kisah. Okey, saya ambil Richie. Apa saya kena buat? Saya kena minum air sinki ke? Saya kena kenakan cikgu ke? Kumpul kasut ke? Cakap je lah. Taklah. Cabaran awak ialah awak kena cakap benda baik pasal setiap orang dalam kelas ni. Okey, baiklah. Saya buat. John, saya rasa mulut awak tak berbau lah. Tak teruk pun. Emily, saya rasa awak baik. Saya suka awak. Awak cantik. Skirt awak pun cantik. Tapi saya mungkin dah pernah cakap. Terima kasih. Dave, ni susah sikit. Saya suka kasut awak. Louisa, saya rasa rambut awak cantik lah. Bau awak pun wangi. Saya suka awak. Saya harap Emily tak dengar lah. Tak kisahlah. Pia, saya rasa cool lah. Awak ni selalu garang-garang. Saya banyak kenakan orang. Ikut awak lah. Awak lah idola saya. Hana, saya memang jealous dengan awak. Tapi saya suka awak. Saya rasa baguslah awak selalu nak tolong orang lain kat sekolah ni. Tapi nanti kita dah sekolah lain-lain. Richie, awak memang cool lah. Awak pun dah berjaya buat cabaran ni. Bagus. Sekarang giliran siapa? Richie, awak boleh pilih orang lah. Apa kata awak, Hana? Baiklah, saya boleh buat. Richie, boleh tak saya pilih cabaran untuk Hana? Okey, saya pun tak terfikir apa-apa lagi. Pia, awak nak balas dendam kat saya ke? Hana, tengoklah tu. Kita ada banyak kapur kat atas meja tu. Pia, jangan nak melukis kat saya pula. Taklah, bukan lukis. Awak kan tak sarapan pagi. Mungkin kapur bagus untuk sarapan. Gelilah. Pia, awak dah melampau lah. Mana boleh nak makan kapur? Saya rasa cool lah. Saya nak tengok. Tengoklah tu. Kelas kita dah tentukan. Hana kena makan kapur untuk sarapan. Yelah. Saya bukannya pengecut. Saya akan buat. Supaya nampak macam awak tengah makan, saya akan ambil pinggan dengan garpu pisau untuk awak. Bolehlah awak makan betul-betul. Sama macam selera, Hana. Kenapalah saya cakap okey tadi? Awak takut ke? Saya dah agak awak akan takut. Hana, jangan buatlah. Awak tak boleh makan kapur lah. Saya rasa orang tak boleh makan kapur lah. Apa korang cakap tu? Makan kapur? Hai Puan Digit. Saya ingat ke cikgu ada kat Dr. Gigi? Taklah, dia tak nak makan kapur. Dia nak tengok kalau kita boleh potong kapur dengan pisau je. Okey, kenapa ada garpu sekali? Apa ada kat papan tu? Dave, Pia, Richie, Hana, korang buat cabaran ke? Apa yang cikgu baca ni? Dave suka Encik Syilik? Cikgu kena risau ke ni? Cikgu lah cikgu kegemaran korang kan? Taklah Puan Digit, tu lawak je lah. Cikgu tahulah Encik Syilik pun cikgu yang baik kan? Murid-murid, kapur memang korang tak boleh makan. Itu bukan makanan. Lagipun, cikgu rasa kapur ni dah terjatuh. Banyak habuk lah. Biarkan je lah. Lagipun, kapur tak patut letak atas pinggan. Tapi kat papan lah. Baiklah Puan Digit, saya rasa kalau saya makan kapur, mesti saya sakit gigi. Macam cikgu juga. Saya kenalah pergi doktor nanti.
Betul tu Hana, cikgu tak makan kapur pun tapi sakit gigi juga. Okey murid-murid, duduk semua. Kita nak mula kelas.